Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu kembali anak-anak, tuan guru, ibu bapa, guru-guru yang memantau channel saya. Bagi meneruskan sesi pengajian ini, marilah kita mulakan dengan doa. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma ftah alaina hikmataka wa ansyur alaina min khazaini rahmatika ya arhamar rahimin walhamdulillahirabbil alamin. Ingat doa mesti kena ada selawat alhamdulillah, dan kita tutup dengan selawat dan alhamdulillah. Baik, anak-anak sekalian, kita meneruskan pengajian kita pada pelajaran yang keempat dalam buku teks kamu, ialah tentang qiyamuhu ta'ala binafsihi. Qiyamuhu ta'ala binafsihi, lawannya qiyamuhu ta'ala bi ghairihi. Okey, kita baca sama-sama. Qiyamuhu ta'ala binafsihi. Ulang. Qiyamuhu ta'ala binafsihi. Ulang. Qiyamuhu ta'ala binafsihi. Qiyamuhu ta'ala binafsihi. Qiyaman. Tak lagi selalu kata qiyaman apa? Qiyaman berdiri, bangun. Berartinya kita nak berdiri, itu bahasa Arab. Jadi qiyamuhu berarti Allah berdiri. Ta'ala yang maha tinggi, Allah maha tinggi berdiri binafsihi dengan sendirinya. Qiyamuhu ta'ala binafsihi artinya Allah berdiri dengan sendirinya. Okey, boleh? Okey, itu sifat wajib bagi Allah. Sifat mustahil, qiyamuhu ta'ala bi ghairihi. Qiyamuhu ta'ala bi ghairihi. Allah berdiri dengan yang lainnya. Qiyamuhu sama, qiyamuhu sama, ta'ala sama, ta'ala sama. Yang beza yang pada pelajaran ini, binafsihi dengan sendirinya, bi ghairihi dengan yang lain. Baik, mari kita ulang-ulang agar kita dapat mengingati betul-betul kalimah-kalimah yang menunjukkan sifat wajib bagi Allah dan mustahil bagi Allah ini. Okey, agar kita dapat ingat dan kita menghayati dan kita faham. Perhati, baca betul-betul. Sifat wajib bagi Allah, qiyamuhu ta'ala binafsihi. Qiyamuhu ta'ala binafsihi. Qiyamuhu ta'ala binafsihi. Allah berdiri dengan sendirinya. Allah berdiri dengan sendirinya. Allah berdiri dengan sendirinya. Allah berdiri dengan sendirinya. Okey, faham? Qiyamuhu ta'ala binafsi, Allah berdiri dengan sendirinya. Pandai. Okey, mari kita ulang balik. Ulang sifat mustahil agar kita ingat sekali lagi. Sifat mustahil bagi Allah, qiyamuhu ta'ala bi ghairihi. Qiyamuhu ta'ala bi ghairihi. Qiyamuhu ta'ala bi ghairihi. Qiyamuhu ta'ala bi ghairihi. Allah berdiri dengan yang lainnya. Allah berdiri dengan yang lainnya. Allah berdiri dengan yang lainnya. Mudah-mudahan anak-anak sekalian kita ulang-ulang dan kita faham bahawasanya Allah tidak sama sekali ada Allah membantu, mengharap atau mengharapkan bantuan kepada selain daripada Allah Subhanahu ataupun tenaga zat yang lain daripadanya. Allah berdiri dengan sendirinya, Ia berkuasa dengan sendirinya, Ia melihat dengan sendirinya, Ia mencipta alam semesta ni semua dengan sendirinya. Mustahil Dia melakukan sesuatu mengharapkan bantuan selain daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Pandai. Macam itulah anak-anak sekalian. Inilah kita kata panggil ilmu tauhid, ilmu yang kita mengukuhkan pandangan, fahaman, akidah hati kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala, agar kita menjadi mukmin yang sejati, yang tidak takut selain hanya Allah Subhanahu Wa Taala. Kita tak takut pada makhluk, kerana makhluk tidak boleh memberi apa-apa faedah pada kita dan tidak boleh memberi apa-apa mudarat kepada kita. Baik, baca lagi. Qiyamuhu ta'ala binafsihi ialah sifat wajib bagi Allah. Sifat wajib bagi Allah ini, Allah berdiri dengan sendirinya. Allah ada dengan sendirinya. Allah lihat dengan sendirinya. Allah melakukan sekalian perkara, mencipta, menjadikan alam ini dengan sendirinya. Allah tidak berhajat kepada tempat berdirinya, seperti mana kita berhajat tempat duduk, tempat semua tempat kediaman dan sebagainya.
Kita berhajat, tapi Allah tidak berhajat tempat untuk mengadakan atau berada tempatnya. Allah tidak berhajat kepada tempat berdirinya. Berdiri nak adanya, nak ada Allah, nak ada duduk. Kita ada mesti kena ada tempat, kena duduk atas bumi, duduk di bawah langit, duduk dalam kereta, semua ada tempat. Dan tidak berhajat kepada yang menjadikan. Dia tidak berhajat kepada yang menjadikan orang, zat yang menjadikannya. Kita berhajat kepada Allah yang menjadikan. Setiap saat dan setiap ketika kita mengharapkan Allah Subhanahu Wa Taala. Nak gerak tangan pun kita dengan izin Allah, dengan kekuasaan dan dengan pengetahuan yang ada pada Allah Subhanahu Wa Taala. Semuanya dengan izin Allah Subhanahu Wa Taala. Tanpa izin Allah, maka kita tak daya upaya apa-apa. Baik anak-anak sekalian, teruskan lagi mantap, mantap sebutan kita, mantap pemahaman kita. Qiyamuhu ta'ala binafsihi, lawannya qiyamuhu ta'ala bi ghairihi. Artinya bertentangan, perkara yang mustahil. Artinya qiyamuhu ta'ala bi ghairihi, artinya berhajat kepada tempat dan yang menjadikannya. Allah kalau berdiri dengan yang lainnya, berartinya dia berhajat kepada tempat dan yang menjadikannya. Jadi sebenarnya Allah Subhanahu Wa Taala mustahil berhajat kepada tempat, berhajat kepada yang lain daripadanya. Jadi anak-anak sekalian, marilah kita betul-betul ingat, bahawasanya qiyamuhu ta'ala binafsihi adalah sifat wajib bagi Allah. Allah berdiri dengan sendirinya, tidak bergantung kepada yang lain, iaitu qiyamuhu ta'ala bi ghairihi. Jadi anak-anak sekalian, bagi mengukuhkan lagi, bagi kita kena faham bahawasanya apa yang kita pelajari tentang qiyamuhu ta'ala binafsihi ini adalah satu benda yang wajib kepada setiap mukallaf, setiap makhluk, setiap manusia sepatutnya meyakini bahawa Allah Subhanahu Wa Taala ada, dan ada Allah Subhanahu Wa Taala itu bersifat dengan sifat berdiri dengan sendirinya, tidak berharap, tidak bergantung kepada yang lain untuk melakukan, untuk mengadakan dan apa-apa sahaja yang berkaitan dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Wajib. Kalau kita tidak meyakini begitu, maka kita termasuk di kalangan orang-orang yang tidak beriman pada Allah Subhanahu Wa Taala. Ingat, hati-hati, kalau tidak beriman pada Allah Subhanahu Wa Taala, pasti kita akan dicampak oleh Allah Subhanahu Wa Taala dalam nerakanya. Jadi kita kena beriman. Berarti apa kita beriman pada Allah, bukanlah kata bukan kita kena bayar pun, tak perlu bayar kan? Beriman pada Allah tak bayar, malah beriman pada Allah, Allah berikan lagi. Allah berikan lagi. Di dunia ini kita bahagia, di akhirat nanti lagi bahagia. Yang mana kita duduk dalam mahliga yang sangat hebat. Kita berada dalam syurga yang taman yang sangat hebat, mengalir di bawahnya air sungai, makanan-makanan yang datang pada kita yang indah-indah. Nak makan buah apple, datang je buah apple hulur kat kita. Anggur, pakaian-pakaian yang indah-indah, yang hebat-hebat, dan tidak ada duka cita lagi. Innal ladzina amanu wa amilus solihati la khaufun alaihim wa lahum yahzanun. Allah beritahu kepada kita dalam Al-Quran, orang yang beriman dan beramal soleh, la khaufun alaihim wa lahum yahzanun, tidak takut ke atas mereka dan tiada duka cita. Ya, ini yang kita nak rasai, ini yang kita mohon pada Allah Subhanahu Wa Taala. Baik, seterusnya anak-anak, kita bagi mengukuhkan lagi, kita bila tanda kita beriman ataupun membuktikan bahasanya kita yakin bahasanya Allah Subhanahu Wa Taala itu berdiri dengan sendirinya, kita lihat pada ayat Quran. Firman Allah Subhanahu Wa Taala dalam surah Muhammad ayat 38, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wallahul ghaniyyu wa antumul fuqara. Wallahul ghaniyyu wa antumul fuqara. Mari kita ulang-ulang dulu supaya kita dapat ingat. Wallahul ghaniyyu wa antumul fuqara. Wallahul ghaniyyu wa antumul fuqara. Wallah, dan sesungguhnya, dan ingatlah Allah, demi ingatlah Allah. Al-ghaniyyu, Allah tu yang maha kaya. Wa, dan antum, kamu. Al-fuqara, orang-orang yang sangat berhajat. Fuqara, sangat miskin. Sangat miskin ni berarti sangat berhajat. Berhajat kepada siapa? Berhajat kepada Allah. Kita tengok yang ada punya apa terjemahan dalam bahasa Melayu. Dan ingatlah Allah maha kaya. Al-ghaniyyu, kaya.
maha kaya, maha hebat, maha agung, maha mengetahui, maha bijaksana. Maha kaya berarti kaya dalam semua hal. Tidak berhajat kepada sesuatu apapun. Berartinya tidak berhajat pada sesuatu apapun. Kita berhajat kalau nak makan, kalau lapar kita berhajat makan. Kalau dahaga kita berhajat minum. Kalau kata kita sejuk kita berhajat pakai baju dan sebagainya. Kita berhajat. Tapi Allah tidak berhajat pada apa-apa pun. Wa antumul fuqara, dan sedangkan kamu semua, kamu semua ni makhluk lah, orang miskin, sangat berhajat, yang sangat berhajat kepadanya, kepada Allah dalam serba-serbi. Ini kita ingat betul-betul. Wallahul ghaniyyu, Allah kaya, Allah amat kaya. Wa antumul fuqara'u, dan kamu semua miskin. Boleh? Boleh nak? Sekali lagi, wallahul ghaniyyu, Allah tu amat kaya, wa antumul fuqara'u, dan kita, kamu semua fuqara, amat berhajat kepada Allah Subhanahu wa taala. Setelah kita mendengar dan setelah kita mendalami dalil akli, dalil naqli, marilah kita sama-sama melihat sejauh manakah akal kita nak terima bahwasanya Allah Subhanahu Wa Taala ini bersifat dengan qiyamuhu ta'ala binafsihi, dan tidak sekali-kali bersifat dengan qiyamuhu ta'ala bighairihi. Dari akal kita dah faham dah. Sekiranya Allah memerlukan memerlukan kepada orang lain untuk mengadakan dia, bergantung ada mendirikan dia, maka Allah setaraf dengan makhluk. Berarti Allah setaraf dengan makhluk. Bila Allah setaraf makhluk, berartinya Allah itu bukan berkuasa ahli batu pula. Bukan berkuasa dan dia adalah mustahil. Allah berdiri dengan sendirinya. Pastilah kita faham Allah berdiri dengan sendirinya. Kalau tak berdiri dengan sendiri, macam mana, bagaimana dia nak melaksanakan, nak mencipta segala keindahan alam ini yang sangat hebat, tambah-tambah lagi alam akhirat yang lebih-lebih lagi hebat, yang lebih-lebih lagi lebih-lebih lagi terpesona bagi orang yang beriman, dan lebih-lebih lagi azab bagi orang-orang yang tidak beriman. Allah itu bukan sifat. Sifat ni seolahnya apa? Seolahnya kata warna hijau. Warna hijau. Warna hijau ini dia tak boleh ada dengan sendirinya. Dia mesti bergantung pada zat mouse ini. Berarti bukan sifat. Allah bukan sifat. Allah ini satu zat yang maha sempurna. Okey. Allah tidak memerlukan tempat, berartinya tidak memerlukan tempat dan dan yang menjadikannya. Tidak memerlukan tempat dan yang menjadikan. Ini kita kena faham betul-betul, kita tanam betul dalam jiwa kita sedalam-dalam yang mungkin, dan tak akan dicabut oleh apa-apa anasir yang datang menggugatkan keimanan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Baik anak-anak sekalian, kenapa kita perlu yakin bahwasanya Allah itu qiyamuhu ta'ala binafsihi dan bukan qiyamuhu ta'ala bighairihi, dengan pengakuan kita Allah itu berdiri dengan sendirinya dan bukan berdiri dengan yang lainnya, mengakui keagungan Allah. Sebab itulah kita rasa Allah tu maha hebat, Allah tu maha kaya, Allah maha sempurna. Dan bila mengakui Allah maha sempurna, maka pengakuan itu akan jatuh pada kita balik. Kita juga akan mengaku diri kita maha lemah, mengakui kelemahan diri kita, mengakui kelemahan makhluk-makhluk yang lain. Sebab itu kita tak takut selain daripada Allah, hanya takut pada Allah Subhanahu Wa Taala dalam urusan kita menegakkan hukum Allah di dalam diri kita, di dalam keluarga kita, di dalam masyarakat kita, dan di mana-mana sahaja. Sebab kita hanya takut pada Allah Subhanahu Wa Taala. Makhluk Allah amat memerlukan pertolongan Allah Subhanahu Wa Taala. Bila kita hanya takut pada Allah, hanya kita minta pada Allah Subhanahu Wa Taala, tiada ada suatu pun perkara, suatu pun makhluk, suatu pun kuasa lain yang boleh memudaratkan kita bila Allah pelihara kita. Itu yang kita nak, itu yang kita yakin. Sebab begitulah kita nak kena jaga. Baik anak-anak sekalian, setelah tu kita dah selesai lah dia punya faham. Kita harap kamu semua, saya harap kamu dah faham aktiviti yang perlu kamu, yang boleh kamu lakukan. Saya suka mengutarakan kamu
buat satu nota kertas kecil, tulis je qiyamuhu ta'ala binafsi, berdiri Allah Ta'ala dengan sendiri je. Tulis dalam tulisan Jawi, kalau ada cantik-cantik, warnakan, tulis dalam tulisan Rumi, tuliskan, tulis. Bila tulis tu kita akan mengukuhkan ingatan kita. Tulis, eloknya kalau bagus, snap dekat tu dan masukkan dalam ruangan chatting ataupun ruangan chatting di pautan YouTube ini, dan insya-Allah kita akan lihat bagaimana anak-anak kita, kamu semua ni telah bertindak sesuatu dengan cara yang terbaik untuk menghayati kefahaman keimanan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Mudah-mudahan Allah memberi ganjaran yang baik kepada kita semua. Di samping itu, setelah kita lakukan semua perkara ini dan anak-anak buatlah aktiviti itu, marilah kita beramal. Antara amal yang kita perlu buat dan sepatutnya kita buat, kita doa. Ya Allah, hidupkanlah kami, hidupkanlah aku dalam iman dan Islam. Kita ada nasyid kan? Allahumma ahyina bil iman wa amithna bil iman wahsyurna ma'al iman wa adkhilnal jannata ma'al iman. Pelbagai teknik-teknik melagukan doa-doa ini supaya kita terus ada connection, ada hubungan hati kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Bagus. Ini yang kita nak cuba selami dan hayati dalam kehidupan kita. Kenapa? Manusia tidak boleh hidup tanpa bertuhankan Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau dia hidup bertuhankan, dia tanpa bertuhankan Allah, maka dia akan musnah. Dia akan rasa tidak hebat. Dia akan rasa tidak puas. Banyak perkara-perkara yang mengganggu jiwa dia. Dan akhirnya bala bencana yang paling besar sekali, dia mati dalam keadaan tidak beriman pada Allah, akan kekal dalam neraka. Wal'iyyazubillah. Jadi teruslah kita berdoa. Paling-paling tidak kita sebut Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah setiap hari. Okay, anak-anak sekalian, macam inilah bagus. Mudah-mudahan kita sama-sama mendapat manfaat dalam ilmu tauhid ini dan jaga betul-betul. Boleh ulang-ulang, video ini, dan mudah-mudahan anak-anak dapat manfaat. Bersama-sama kita menjaga akidah kita. Jadi cukup sampai sekarang ini. Kita insya-Allah berjumpa lagi di lain sesi dan lain tajuk. Okay, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi. Bye.